إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa tabi'ayna bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd Rabbi syurah li sadari wahai Tuhanku Lapangkanlah dadaku ini Wa yassir amri Dan permudahkanlah urusanku wahlu al'uqdatam min lisani Dan uraikanlah kekeluan lidahku yafqahu qawli supaya mereka memahami kata-kataku ini saudara-saudari sahabat sahabiah muslimin muslimat mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah subhanahu wa taala pada malam ini kita akan sambung uh, kuliah uh, fik perbandingan berdasarkan kepada empat mazhab yang muktabar Tujuan kita mengadakan kuliah ini sebagaimana yang beberapa kali saya saya sebut di sini dan juga di beberapa tempat adalah bertujuan untuk memupuk persefahaman di, di kalangan masyarakat supaya saling rai meraikan perbezaan pendapat yang wujud di kalangan para fukaha dengan tidak mempunyai sifat ta'asub kepada pendapat sendiri tetapi lebih daripada itu kita meraihkan dan menghormati pandangan yang dimiliki oleh para fukaha yang lain kelebihan sifat seperti ini sifat terbuka serta bertasamuh seperti ini dia akan menyebabkan kita mempunyai minat yang lebih untuk mempelajari perbezaan pendapat ini dan seterusnya membongkar yang mana satukah pandangan yang lebih benar dan lebih kuat dari sudut dalil dan sebagainya supaya kita tidak selama-lamanya berada dalam satu uh, keadaan di mana kita merasakan bahawa amalan kita selama ini betul selama-lamanya adalah baik dan penting di kalangan masyarakat kita mempunyai, mempunyai sikap untuk bertanya apakah yang kita lakukan sekarang ini perlu diubah ataupun tidak perlu diubah kerana ianya sudah pun elok maka sikap seperti inilah ada sentiasa adanya check and balance akan menyebabkan kita ini tetap berada di atas landasan yang benar kerana kita sentiasa cuba menyelidik dan membuat koreksi terhadap amalan-amalan kita selama ini Saudara-saudari Muslimi Muslimat sekalian, sebelum kita masuk kepada tajuk perbincangan uh, fik perbandingan kita pada malam ini, berdasarkan kepada isu apakah hukum solat berjemaah di belakang imam yang fasik, terlebih dahulu saya ingin menyebut beberapa kisah yang pernah berlaku di kalangan para ulama sunnah berkaitan dengan perbezaan pendapat supaya kita boleh mengambil iktibar pelajaran daripada sikap mereka yang sangat mulia di dalam saling hormat menghormati perbezaan pendapat yang dimiliki dan bagaimanakah cara yang baik untuk kita tangani perbezaan pendapat itu antaranya ialah pertembungan yang berlaku di antara Sheikh Muhammad Nasiruddin Al Albani dengan Sheikh Ibn Baz yang merupakan seorang pengurusi lajnah daimah lil buhusil ilmiah wal ifta kerajaan Arab Saudi iaitu satu lajnah tetap yang diberi amanah berkaitan dengan penyelidikan akademik dan juga fatwa bagi kerajaan Arab Saudi dua orang tokoh ini merupakan tokoh sunnah yang sangat besar jasa dan sumbangan mereka kepada uh, dunia perjuangan menegakkan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dan dalam memurnikan amalan orang-orang Islam di seluruh dunia Islam tetapi dalam keadaan seperti itu walaupun kedua-dua tokoh besar sunnah ini kedua-duanya berpegang kuat kepada sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dan berpegang kuat kepada method ataupun metodologi yang berasaskan kepada sunnah yang sahih yang authentic yang benar-benar diyakini bersumberkan maksur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap ada perbezaan pandangan di antara kedua-dua tokoh ini antaranya ialah kedua-dua tokoh ini berbeza pandangan tentang apakah hukum kerajaan Arab Saudi meminta pertolongan daripada tentera Amerika untuk datang berpangkalan di Riyadh umpamanya bagi berhadapan dengan kemungkinan serangan daripada tentera Iraq jika tuan-tuan masih ingat peristiwa tersebut Tidak semua ulama Islam mempunyai pandangan yang sama adakah boleh bagi kerajaan Islam di mana-mana yang berhadapan dengan ancaman musuh Walaupun musuh itu adalah musuh yang beragama Islam seperti Iraq tetapi apabila musuh seperti itu menyerang sebuah negara Islam seperti Arab Saudi ulama Islam tidak sependapat berkenaan sama ada boleh ataupun tidak boleh meminta pertolongan daripada tentera kufar seperti Amerika Maka kedua-dua tokoh ini di antara Syekh Muhammad Nasruddin Al-Albani dengan Syekh Ibn Baas yang merupakan pengurusi lajnah daimah lil buhusil ilmiah wal Ifta kerajaan Arab Saudi. Mereka bergeser pendapat tidak sependapat dalam masalah ini. Tetapi saudara-saudari muslimi muslimat sekalian walaupun isu yang mereka bersisih pendapat ini bukan isu yang kecil. Dia melibatkan keselamatan sebuah kerajaan Islam di Arab Saudi. Satu isu yang besar Melibatkan keselamatan rakyat Arab Saudi Isu yang penting Tetapi walaupun isu yang besar seperti itu Isu yang penting seperti ini Yang melibatkan nyawa orang-orang Islam di Arab Saudi Tetapi kedua-dua tokoh sunnah ini berbeza pendapat tetapi kita tidak mendengar bagaimana Sheikh Ibn Bas dan Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani menyerang antara satu sama lain. Tidak ada. Tidak ada serangan menyerang pribadi Memperlekehkan antara satu sama lain Tidak ada Kerana mereka benar-benar memahami sunnah Akhlak yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua kita melihat bagaimana khilaf Di antara Syekh Ibn Bas Dengan Syekh Muhammad Nasruddin Al-Albani Dalam masalah apabila kita iktidal Sama ada kita bersedekah ataupun tidak bersedekah maknanya letak tangan balik ke dada ataupun bahagian bawah dada ataupun atas sikit daripada dada ataupun bawah pusat itu dalam masalah khilaf yang kita takkan bincang pada malam ini tapi bersedekah bila kita bersedekah ketika kita qiam ketika membaca surah Fatihah ketika membaca surah-surah yang disunatkan kepada kita untuk membaca Sheikh Muhammad Nasiruddin Al Albani mengatakan bahawa bersedekah ketika i'tidal selepas daripada selepas daripada rukuk adalah amalan bidah. Ah. Tetapi bagi Syekh Ibn Bas dia mengatakan bahawa itu adalah sunat. Walaupun begitu, walaupun Syekh Muhammad Nasruddin Al Albani mengatakan bahawa bersedekap itu adalah bidah, ah, tetapi dia tidak membidaahkan Syekh Ibn Bas. Dia tidak menyesatkan Syekh Ibn Bas. Walaupun dia berpendapat bahawa amalan bersedekap sewaktu i'tidal adalah bid'ah. Ah. Sebagaimana di kalangan kita yang mengikuti kuliah saya di Paya Terubung. Kita berbincang tentang adakah sunnah ataupun tidak melaungkan azan ataupun iqamah pada telinga bayi. Bagi Imam Malik, bagi Imam Malik, dia berpendapat bahawa melafazkan kalimah azan pada telinga bayi itu adalah amalan bid'ah. Ah itu bukanlah amalan sunat tetapi kita tidak mendengar Imam Ma, Imam Malik membidaahkan pandangan ataupun tokoh-tokoh besar yang lain dalam mazhab yang lain kerana berpendapat bahawa melaungkan azan dan iqamah pada telinga bayi itu sebagai sunnah sebagai sunat dan sebagainya itu satu contoh muslimin muslimat sekalian walaupun bagi orang yang Walaupun kita yang belajar sunnah yang belajar tentang hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita menyatakan bahawa kullu bida'atin dalalah wa kullu dalalah fil Setiap setiap benda baru itu adalah bidaah dan benda yang bidaah itu tempatnya di dalam api neraka Allah taala. Nauzubillah min zalik. Walaupun kita menganggap bidaah itu perkara yang besar, tetapi kenapa kita tidak membidaahkan? Sebabnya sedar saudari muslimin muslimat sekalian ialah kita menghukum bid'ah ah itu sebagai perkara yang besar apabila bid'ah ah itu disepakati oleh para ulama tentang dia. Satu isu, isu tersebut semua ulama sepakat itu adalah bid'ah, ah. maka itulah bid'ah ah yang dianggap sebagai besar, yang serius, yang tergolong dalam apa yang disebut dalam hadis Nabi sebagai termasuk dalam api neraka Allah Taala, na'udzubillah min zalik. Tapi dalam perkara yang tidak disepakati, dalam perkara yang para ulama berbeza pendapat yang kita sebut sebagai khilaf yang muktabar. Perbezaan pendapat yang muktabar yang kita boleh terima. Maka kita tidak tergesa-gesa, kita tidak termasuk dalam golongan istiajal yang gopoh dalam menghukum sesat kepada orang yang lain. Begitu juga sebagai contoh yang ketiga pertembungan yang berlaku di antara para ulama ini. Ialah contohnya ialah... Bilangan salat tarawih. Bilangan salat tarawih. Jika lah sudah sedari muslimin, muslimat sekalian melihat... Apa yang tertera di skrin televisyen kita setiap kali bulan Ramadhan. Di Makkah, di Masjidil Haram... Kita boleh tengok berapa rakaat mereka semayang. Tarawih. Berapa rakaat? 20 rakaat. Sebagaimana sebahagian daripada kita di Malaysia melaksanakan 20 rakaat qiyam Ramadan ataupun kita popular dengan, dengan sebutan tarawih. Tapi bagi Syekh Muhammad Nasruddin Al Albani, dia kata se sebarang qiyam ataupun solat sunat, solat nawafil tambahan ini lebih daripada 11 rakaat itu adalah bidah. Ah. Bagi Syekh Muhammad Nasruddin Al Albani, itu adalah bidah ah. dan Albani dia berada di Madinah dan dia menentang arus perdana pandangan Albani tidak sama dengan pandangan majoriti hampir keseluruhan ulama-ulama Saudi yang berpendapat bahawa yang sunnahnya adalah 20 rakaat tetapi walaupun Albani berpendapat bahawa sesiapa yang solat lebih daripada 11 rakaat dalam qiyam Ramadannya itu dianggap sebagai bid'ah ah, tetapi kita tidak mendengar kalimah yang keluar daripada mulut Syekh Muhammad Nasruddin Al Albani bahawa mereka yang melakukan amalan qiyam Ramadan sebanyak 20 rakaat sebagai ahli bidah. Ah. Dia tak kata yang tu. Dia tak kata ahli bidah. Tuan-tuan kena beza dua perkataan tu. Dia percaya siapa yang solat lebih 11 rakaat itu bidah. Ah. Dia percaya yang tu tapi siapa yang sembahyang 20 rakaat dia tak kata hang ahli bidah ah. itu lain ha itu lain dua perkataan itu perlu dibezakan baik contohnya saudara-saudara jadi muslimin muslimat sekalian dia kata bahawa kami tidak membidaahkan dan tidak juga menyesatkan siapa sahaja yang solat tarawih lebih daripada 11 rakaat jika tidak jelas baginya sunnah dan dia tidak mengikuti hawa nafsunya ha nah, tengok cara dia lapik argument dia bila dia nak hujah dia nak cakap satu benda dia lapik tuan-tuan tahu dia, dia lapik macam mana dia kata bahawa dia tidak menganggap itu sebagai sesat dia tidak menganggap itu sebagai salah kalau orang yang solat lebih daripada 11 rakaat itu tidak jelas baginya sunnah berlaku kekeliruan tentang yang mana satukah sunnah bagi orang yang salat 20 rakaat, dia yakin dengan ilmu dia, dengan akal kecerdikan yang Allah Ta'ala bagi kepada dia. Dia menganggap itu yang lebih sunnah daripada 11 rakaat. Maka itu tidak menjadi kesalahan bagi dia. Nah, itu cara kita agiu. Cara kita berhujah dengan tidak cepat menggunakan perkataan sesat kepada orang yang tidak sama pendapat dengan kita. Baik. Kemudian Sesudari muslimin muslimat sekalian kita tengok Bagaimana Perbezaan pendapat Di kalangan para sahabat Tentang solat Empat rakaat ketika musafir Umpamanya kita lihat Sebahagian daripada mereka Membolehkan sembahyang empat rakaat Ketika musafir Manakala yang lain melarang Solat empat rakaat ketika musafir Dan menganggap itu sebagai bida'ah Dan bertentangan dengan sunnah Maknanya di kalangan sahabat sendiri mereka berbeza pendapat. Tuan-tuan daripada Pinang nak pergi Kuala Lumpur. Itu musafir namanya, kan? Safar. Itu musafir namanya. Saudara-saudara sebagai seorang musafir berjalan jauh. Para sahabat sendiri berbeza pendapat. Sebahagian daripada mereka mengatakan bahawa boleh sembahyang 4 rakaat. Manakala sebahagian yang lain kata tidak boleh. Kerana Nabi tidak pernah melaksanakan solat empat rakaat ketika musafir. Zuhur tidak pernah empat rakaat. Asar tak pernah empat rakaat. Isyak tak pernah empat rakaat. Mana yang empat rakaat semua jadi dua. Sesiapa yang sesiapa yang sesiapa yang melakukan solat tamam empat rakaat maka itu dianggap sebagai bid'ah ah. kerana tidak pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi itu tidak menyebabkan pergeseran di antara para sahabat radhiyallahu anhuma ajmain. Ha tengok cara dia. Kan? Kita ada pandangan kita, kita tegas. Kita kita yakin pandangan kita betul. Bagi kita itu bid'ah. Ah. Kita bagi tahu, itu bid'ah. Ah. Bagi kita itu bid'ah. Ah. Tapi kita tak kata hang sesat, tak. Itu lain. Hang ni ahli bid'ah. Ah. Hang ni suka buat bid'ah. Ah. Kita tak kata lagu tu. Tapi kita kata bagi aku Siapa yang semayang empat rakaat Itu adalah bid'ah ah. Tuan, tuan kena tahu How to strike a balance Macam mana kita nak Imbangkan antara dua pandangan itu Dengan cara kita tegas dengan pandangan kita Tetapi lembut dari segi pendekatan Itu yang cuba ditekankan oleh para ulama Dalam masalah ini Dan saya tak saya tak berminat untuk uh, Memanjangkan isu ini dan begitu juga tuan-tuan sekalian Uh, sebagaimana khilaf di kalangan Syekh Muhammad Nasiruddin Al Albani dengan majoriti ulama Saudi uh, tentang jual beli yang melibatkan harga yang berbeza. Kalau harga cash katalah lima ratus ringgit. Kalau harga hutang harga dia jadi seribu lima ratus ringgit. Maknanya harga cash lebih murah daripada harga hutang. Bagi Albani itu bukan riba. Bagi majoriti ulama Saudi itu adalah riba. Malah di Malaysia pun tuan-tuan sekalian, para fuqaha di Malaysia berbeza pendapat. Tuan-tuan nak pergi beli peti sejuk dekat kedai China. Satu brand peti sejuk ditulis dua harga. Harga cash dengan harga hutang. Kita katalah easy apa? Easy pay. Betul? Easy pay. Okey, easy pay. Easy pay contohnya katalah 3 bulan. Siapa yang beli cash yang bayar cara tunai, peti sejuk, peti sejuk tu harga dia seribu ringgit. Tapi siapa yang beli dengan harga easy pay, harga tangguh ansuran selama tiga bulan, kena bayar seribu tiga ratus ringgit. Hak tiga ratus ringgit tu, para ulama Saudi, majoriti di antara mereka bertentangan pendapat dengan Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Kerana majoriti ulama Saudi beranggapan bahawa harga lebih RM300 kerana harga hutang berbanding dengan harga cash itu dihukum sebagai riba. Sebagaimana di Malaysia juga sebahagian ulama di Malaysia menghukum itu sebagai riba. Mereka tidak bersetuju dengan dua harga macam tu. Tetapi Syekh Muhammad Nasruddin Al-Albani dan pandangan yang kedua di kalangan ulama-ulama kita dalam negara kita mengatakan bahawa tidak ada beza dari segi hukum halal haram. Kedua-duanya adalah adalah harus dibolehkan bertransaksi macam tu. Boleh penjual dia tetap harga dengan dua harga yang berbeza. Harga cash lebih murah daripada harga hutang. Itu tidak dianggap sebagai riba. Itu contoh tuan-tuan sekalian. Maka tidak ada perbalahan di antara mereka dan tidak ada mereka mentahzirkan antara satu sama lain, menghajarkan antara satu sama lain, kata ini musuh, ini sesak dan sebagainya. Tidak ada. Istilah-istilah yang macam tu di kalangan para ulama sunnah kerana mereka memahami apa yang disebut sebagai akhlak yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga tuan-tuan, khilaf antara Syekh Al-Albani dengan Syekh Muqbil Syekh Mukbil dengan Syekh Albani khilaf berkenaan dengan Syekh Muhammad Rashid Ridha kalau tuan-tuan kenal reformis satu masa dulu seorang mujaddid satu masa dulu mereka berbeza pendapat Syekh Mukbil mengatakan bahawa Syekh Muhammad Rashid Ridha ni sesat bagi dia Syekh Muhammad Rashid Ridha sesat tapi Albani mengatakan bahawa Rashid, Syekh Rashid Ridha adalah seorang mujaddid pada abad ini mereka berbeza pendapat tentang seorang tokoh Seorang kata sesat. Seorang kata adalah tokoh mujaddid. Tetapi walaupun mereka berbeza pendapat tentang Rashid Ridha. Tapi antara dua tokoh ni adalah saling hormat menghormati di antara satu sama lain. Dan begitu juga tuan-tuan. Di kalangan para sahabat dan sebagainya mereka juga mempunyai perkara yang sama dalam menghukum seseorang. Tetapi mereka saling hormat menghormati di antara satu sama lain. Begitu juga tuan-tuan Syekh Muqbil. Syekh Muqbil ni memang agak agak keras tuan-tuan sekalian. Syekh Muqbil berbeza pendapat dengan boleh dikatakan hampir keseluruhan ulama-ulama, kita kata ulama kanan daripada Hai'ah Kibarul Ulama Saudi dan juga di kalangan para ulama Salafiyun berkenaan dengan Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Kerana bagi Syekh Muqbil Imam Abu Hanifah terkeluar daripada landasan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siapa yang belajar tentang fiqh mazhab, mungkin kita tak sempat nak cerita malam ni, malam yang lain kita akan cuba cerita perbezaan antara Imam Abu Hanifah dengan tiga lagi mazhab yang lain. Kalau tuan dah buka buku yang banyak tentang yang membicarakan tentang fiqh mazhab, tuan tak akan jumpa istilah ni. Apa dia istilah tu? Iaitu tuan takkan tengok Sebahagian penulis Menggelarkan Imam Malik bin Anas Pengasas mazhab maliki Sebagai Sebagai imam sunnah Sebagai imam ahlul hadis Ataupun gelaran-gelaran yang seumpama dengannya Bila sampai kepada nama imam syafi'i Sebahagian daripada mereka memberi gelaran Mazhab syafi'i ataupun mazhab imam, imam syafi'i Ialah mazhab yang dibina di atas dasar ikhtiar atas dasar kewaspadaan tetapi juga adalah daripada aliran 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 sunnah bila sampai kepada nama Imam Ahmad bin Hanbal ataupun mazhab Hanbali mereka juga memberi gelaran yang sama mazhab yang berasaskan kepada hadis ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi bila tuan-tuan tengok nama Imam Abu Hanifah nama Imam Abu Hanifah sebahagian penulis Memberi label Memberi gelaran Kepada mazhab Hanafi Ataupun mazhab yang diasaskan oleh Imam Abu Hanifah Sebagai mazhab Ahlu Ra'i Mana mazhab yang banyak menggunakan akal Fikiran mereka Kerana kekur kekurangan dalil Ataupun kekurangan penggunaan Daripada sumber hadis-hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Jadi kalau tuan-tuan baca Sejarah perkembangan uh, mazhab fiqh dalam ajaran Islam tuan-tuan akan tahu kenapa isu yang macam ni timbul maka Syekh Muqbil adalah di antara ulama antara ulama Islam yang agak keras yang menghukum bahawa Imam Abu Hanifah terkeluar daripada manhaj ahlus sunnah wal jamaah itu ke, nanti kita akan bicarakan panjang lebar je kalau kita ada kesempatan yang lain tetapi jumhur ataupun hampir kesemua kebanyakan ulama-ulama di kalangan uh, yang, yang berpegang kepada manhaj salaf berpendapat bahawa imam Abu Hanifah tidak terkeluar daripada landasan ahlus sunnah wal jamaah. Itu contoh tuan-tuan sekalian. Macam mana perbezaan pendapat yang berlaku di kalangan ahlus sunnah wal jamaah. Dan kalau kita boleh nak bagi contoh yang lain pun banyak tuan-tuan sekalian. Termasuklah pandangan-pandangan seperti uh, yang berlaku di kalangan... Di kalangan para sahabat Nabi umpamanya, jika saya boleh uh, bagi beberapa contoh kepada tuan-tuan sekalian yang berlaku uh, di kalangan sahabat-sahabat Nabi, saya ambil daripada apa ni fik ikhtilaf Sheikh Yusuf Al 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 Qardawi, Sheikh Yusuf Al Qardawi, minta maaf Sheikh Yusuf Al Qardawi, di mana Sheikh Yusuf Al Qardawi bila dia membincangkan tentang uh, bagaimana adab kita dalam perbezaan pendapat sebab slot kita malam ni tuan-tuan kita berbicara tentang perbezaan pandangan jadi cara kita nak saling hormat menghormati ialah dengan melihat bagaimana para sahabat dahulu berbeza pendapat dan bagaimana sikap mereka berhadapan dengan orang lain yang berbeza pendapat dengan mereka contohnya kita tengok Syekh Yusuf Al-Qaradawi dia memberikan beberapa contoh terutamanya antara Ibnu Abbas dengan Ibnu Umar Ibnu Abbas dan Ibnu Umar dan Syekh Yusuf Al-Qaradawi mengatakan bahawa dia berpunca daripada sifat semula jadi manusia. Sifat semula jadi manusia menyebabkan pembawaan mereka dalam berpegang kepada sesuatu ajaran itu berbeza. Nak bagi mudah faham, contoh dia macam ni. Kalau tuan-tuan tengok di kalangan kita ni Siapa yang memang perangai dia memang keras daripada kecil sampai ke besar. dia keras ah. Kan? Bila ada ada dua tiga pendapat, kita boleh tengok kecenderungan dia dia lebih suka kepada pandangan-pandangan yang keras. Sebab diri dia sendiri tu keras. Diri dia sendiri tu keras. Kalau orang putih kata stubborn, keras kepala. Kita nak perbetul dia tu payah, dia ambil masa. Maka orang yang macam ni, yang sifat semula jadi memang keras maka pendekatan dia pun bila dia beragama dia mempunyai pendekatan yang keras begitu juga sebaliknya kalau kita tengok orang-orang yang memang sifat daripada dia kecil lagi dia seorang yang lembut maka bila dia bawa agama dia dia berpegang kepada ajaran agama kita boleh melihat pendekatan yang dia bawa pendekatan yang lembut kerana dia dipengaruhi oleh sifat semula jadi yang ada pada diri dia sebab itu kita boleh tengok manusia ni pelbagai manusia ni pelbagai cuma yang pentingnya macam mana kita nak kontrol kita nak kontrol supaya yang lembut ni jangan terbabas jadi cuai pula sebab lembut sangat dia jadi cuai anak tak semayang pun tak apa bini tak pakai tudung pun tak apa masyarakat sekeliling penuh dengan maksiat pun dia biar ha, kita nak kontrol yang tu jangan terbabas sampai dia cuai kemudian kita nak kontrol pula yang keras ini supaya dia tidak terbabas jadi melampaui batas terlampau keras sampai semua orang sesat semua orang salah dia seorang yang betul pandangan dia seorang yang betul ha, kita nak kontrol yang tu supaya keras yang ada pada diri dia tadi jangan sampai ke tahap dia melampaui batasan agama itu contoh tuan-tuan sekalian maka Syekh Yusuf Al-Qaradawi bila dia bercakap tentang adabul ikhtilaf dia bercakap dengan contoh dua orang sahabat Nabi yang hebat ini iaitu Ibnu Umar dengan Ibnu Abbas. Baik, antara kedua ni dia bagi contoh. Saya petik beberapa contoh yang disebut oleh Sheikh Yusuf Al-Qaradawi. Dia kata Ibnu Umar, dia kata sentiasa menjauhkan anak-anak kecil dari dirinya. Ibnu Umar ni dia tak suka dekat dengan budak-budak kecil. Dia tak suka dekat saya pun saya pun memang kenal ada beberapa kawan-kawan uh, kita yang terdiri daripada ustaz-ustaz yang terkenal yang selebriti ni uh, kalau dia datang rumah kita dengan anak-anak kecil ni dia tak berapa nak dekat. Uh, setengah kawan kita yang lain nampak anak kita dia ambil dia, do, dia dia dokong kan dia mesra dengan budak kecil. Ibnu Umar dengan Ibnu Abbas mempunyai benda yang sama, perangai yang sama dua ni. Ah uh, seorang tak suka budak kecil. Sebab, sebab apa? Dia ada sebab dia. Contohnya Ibnu Umar dia kata agar dia kata pasal apa dia dia tak dekat dengan kanak-kanak kecil kerana dia kata agar tidak terkena titisan air liurnya kerana bimbang akan hukum najis air liur tersebut. Ibnu Umar punya pegangan dia bimbang air liur itu hukumnya najis maka dia tidak mau dekat kepada kanak-kanak kecil. Sementara Ibnu Abbas tidak pernah ragu-ragu ambil kanak-kanak ni dokong anak-anak kecil kerana berpendapat mereka adalah wangian yang kita perlu ciumi dia. Ha, tengok lain. Kan? Seorang ni sangat hati-hati, ihtiyat. Dia punya ihtiyat tu sampai tahap dia takut air tu jadi najis. Maka dia ambil pendekatan dia tak mau dekat dengan budak. Tapi Ibnu Abbas dah dia pergi nampak kanak-kanak kecil, dia ambil dia dukung. Sedangkan kedua-dua mereka adalah sahabat Nabi yang utama. Itu contoh tuan-tuan sekalian. Berbeza walaupun dua-dua sahabat Nabi yang utama, tokoh sahabat yang alim, yang mana hukum fiqh, hukum agama diambil daripada mereka berdua. Tapi mereka berdua berbeza dari sudut bagaimana mereka melihat kanak-kanak. Seorang nampak tak tak berapa mesra alam, seorang ni kan hak seorang ni pula mesra dengan kanak-kanak ha, itu contoh tuan tuan sekalian baik kemudian dia kata ibnu umar pula sentiasa membasuh bahagian dalam kedua matanya ketika berwuduk dan berpendapat bahawa menyentuh wanita menyebabkan batalnya wuduk tetapi ibnu abbas tidak berpendapat demikian mata kita ni tuan-tuan ingat tak dulu-dulu bila kita belajar bab wuduk ada tutup guru kita yang duk mengajar di kampung-kampung, dia akan bagi tahu. Dia kata bila ambil wuduk kena ingat bahagian dalam mata ni, taik-taik mata ni kena bagi keluar semua. Kena basuh bagi keluar semua. Sebab dia kata apa? Kalau hang tengok dekat cermin nampak ada lagi putih ataupun kuning taik mata dekat sini, dia kata tak sah. Ha. Ani ah, cerita dia. Dia kata tidak sah wuduk sebabnya ini bahagian zahir muka kita. Maka taik mata itu dan bahagian dalam mata ini perlu dibersihkan supaya air wuduk yang kita basuh pada wajah kita ni mengenai kesemua bahagian zahir yang ada pada wajah. Maka Ibnu Umar mempunyai pandangan itu. Dia sangat teliti dalam perkara seperti ini termasuk dia akan pastikan air wuduk dia masuk ke dalam bahagian dalam mata. Dia akan make sure Segala apa yang boleh menghalang wudu itu akan dibersihkan keluar. Ha, tetapi ibnu Abbas tidak berpendapat sedemikian. Ha, itu beberapa contoh. Tuan, -tuan sekalian. Begitu juga ibnu Umar berpendapat bahawa turun dan berhenti uh, di satu tempat itu termasuk sebagai uh, sunat haji, sedangkan ibnu Abbas berpendapat tidak termasuk sunat dan sebagainya. Sebagaimana sekarang ini kita tengok kalau Sheikh Muhammad Nasiruddin Al Albani sebelum kita pergi ke Arafah kita diwajibkan pergi ke Mina dulu. Tapi yang tabung haji dok buat sekarang daripada hotel pergi ke Arafah terus. Pergi ke Arafah terus sebab berpegang kepada kaul daripada mazhab Imam Asy-Syafi'i yang mengatakan itu hanyalah sunat. Hukum dia pergi ke Mina sebelum Arafah. Jadi kalau yang siapa yang ikut tabung haji dia daripada hotel, dia turun hotel, naik bas, daripada naik bas pergi ke Arafah, lepas Arafah pergi ke Muzdalifah, lepas Muzdalifah dia pergi melontar di Mina. Sepanjang hari tashrik itu berada di atau melontar di Mina. Tapi bagi sesiapa yang berpegang kepada pendapat Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, dia kata dia turun daripada hotel, dia akan pergi ke Mina dulu. Lepas Mina baru pergi ke Arafah. Lepas Arafah pergi ke Muzdalifah. Lepas Muzdalifah balik semula ke Mina buat kali yang kedua. Itu pandangan Sheikh Muhammad Nasruddin Al Albani. Itu contoh tuan-tuan sekalian. -tuan dan banyak lagi contoh-contoh lain. Termasuk akhir sekali saya ambil satu contoh yang akhir Ibnu Umar dan Ibnu Abbas berbeza sikap dalam bab mencium batu hitam, Hajar Aswad. Batu hitam di tepi Kaabah tu, di hujung tu, batu hitam itu semasa menunaikan ibadat haji. Sa'id bin Mansur meriwayatkan daripada Qasim bin Muhammad dia berkata aku melihat Ibnu Umar ikut berasak-asak di sudut Kaabah. Dia berasak-asak dengan orang ramai itu di tepi Kaabah tu sampai dia berdarah. Oh, sampai berdarah. Siapa dia Ibnu Umar? Dalam satu riwayat dia bertanya tentang sikapnya tersebut lalu dia jawab tempat yang selalu dirindukan oleh hati manusia maka aku ingin agar hatiku bersama mereka tetapi terdapat sebahagian riwayat daripada Ibnu Abbas bahawa Ibnu Abbas membenci hal tersebut ia ni maknanya duduk berasak-asak untuk mencium Hajar Aswad dengan dia berkata tidak boleh menyakiti dan tidak boleh disakiti sesuai dengan kaedah fiqh yang kita duk baca selalu dalam pengajian kita iaitu la darara wa dirar. Ha, tak boleh mudarat dan saling memudaratkan, tak boleh. Ha, itu dua pandangan yang berbeza di kalangan para ulama. Jadi Tujuan kita belajar malam ni tuan-tuan dengan beberapa contoh yang kita akan belajar daripada setiap uh, kuliah kita uh, daripada malam ini, ini sehingga malam seterusnya ialah supaya bila kita belajar dan kita tengok nanti uh, wujudnya perbezaan-perbezaan pendapat kita tidak melatah. Kita tidak melatah. Sebab di peringkat awal kuliah ini tuan-tuan kita akan menyentuh isu-isu yang tidak begitu kontroversi untuk mengelak kejutan di kalangan masyarakat tapi bila kita tengok nanti bila kita masing-masing dah boleh terima, kita dah terbuka, kita dah faham selok belok fik macam mana berbezanya pendapat para ulama, kenapa muncul pendapat sebegitu rupa dan sebagainya, kita dah faham adabul ikhtilaf, adab-adab berbeza pendapat, kita dah faham asbabul ikhtilaf, sebab-sebab berbeza pendapat, maka kita boleh pergi perlahan-lahan kepada isu-isu yang kontroversi dalam masyarakat dan kita boleh tengok dengan hati yang tenang apakah isu-isu kontroversi dalam masyarakat ini sebenarnya satu isu yang patut dilihat dengan dengan pandangan bahawa apa yang dilakukan oleh masyarakat itu sebagai satu kesesatan ataupun dia hanyalah salah satu daripada perbezaan pendapat yang ada dalam fiq dalam fiqh yang kita belajar pada malam ini. Baik, muslimin muslimat sekalian, pada malam ini kita akan menyentuh tentang hukum solat di belakang imam yang fasik. Imam yang fasik ni saya tak akan hurai panjang apakah makna fasik tapi secara ringkasnya tuan-tuan fasik ini dibahagikan kepada banyak jenis. Yang paling keras ataupun yang paling parahnya ialah fasik yang bermaksud dia seorang yang kafir. Dia seorang yang kafir. Contohnya bagi sesiapa yang belajar kanun jenayah syariah dia dah biasa dengar ayat uh, apa ni sesiapa ee man lam yahkum bima anzalallah uh, sesiapa yang tidak menjalankan hukum Allah taala faulaika humul kafirun kan zalimun dan fasikun ada tiga kafirun fasikun dan zalimun sebab itu per, tiga perkataan ini tuan-tuan kafirun fasikun zalimun sebenarnya ada huraian dia di kalangan para ulama dan sebahagian daripada mereka mengatakan bahawa ada ketikanya perkataan fasik ataupun fasikun yang disebut oleh Al-Quranul Al Karim ataupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia merujuk fasik dengan makna kafir. Fasik dengan makna terkeluar daripada millah. Fasik dengan makna terbatal akidah dia. Orang yang mengunjungi bomoh, pawang, dukun yang mengamalkan amalan sihir disebut sebagai fasik. Maka adakah fasik itu bermakna dosa besar atau fasik itu dengan makna terbatal akidah ataupun iman dia kepada Allah Ta'ala. Maka sebahagian fukaha mengatakan bahawa fasik ada ketikanya bimakna dengan dengan makna kafir. Ataupun terkeluar daripada millah. Tapi dalam perbahasan kita malam ni maksud kita Imam yang fasik bukanlah imam yang fasik dengan makna kafir. Sebab apa? Sebab kalau imam itu kafir, maka yang tu confirm. Tidak ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama tentang tidak sahnya solat jemaah di belakang imam yang fasik. Cuma dalam Facebook uh, petang tadi ada sahabat minta saya terangkan hukum Solat di belakang imam yang mempertikaikan hukum hudud Muslimin muslimat sekalian Jawapan dia mudah Jawapan dia mudah Bukan sahaja hudud Apa-apa sahaja ajaran Islam Apa-apa sahaja ajaran Islam Yang ada nas yang kota'i Dia tahu itu adalah nas yang qat'i. Dia tahu memang sebut terang, jelas, clear dalam Quran ataupun hadis Nabi, tapi dia lawan juga ajaran tersebut. Tak kiralah sama ada dari sudut undang-undang Islam ataupun dari sudut muamalah misalnya riba dan lain-lain melibatkan uh, judi dan sebagainya tiba-tiba walaupun dia tahu tapi dia mempertikaikan hukum itu maka hukumnya adalah kafir. Bila dia kafir maka tidak boleh kita solat di belakang imam yang kafir. Cuma dalam masyarakat kita pada hari ini tuan-tuan, kita ada mahkamah, kita ada pihak berkuasa agama. Yang sepatutnya bila ada kes-kes yang macam ni hendaklah dilaporkan kepada pihak berkuasa agama. Tapi yang jadi susahnya kerana ada ketikanya pihak berkuasa agama ni kita tak boleh nak percaya. Ha tu masalah dia bukan semua bukan semua tapi ada ketikanya di tempat-tempat tertentu kadang-kadang orang yang layak bercakap agama hak tu yang kena tangkap orang hak tak berapa yang tak tidak ada kelayakan tak tahu dia belajar dekat mana pondok mana dia belajar kita pun tak tahu dia mengajar hukum agama kita agama pun tunggang terbalik hukum hakam yang dia cakap yang tu dibenarkan pula untuk mengajar agama itu yang kita kata tunggang terbalik di tempat-tempat yang tertentu Bukan semua tempat Menyebabkan rakyat ni Dia tidak ada kepercayaan Kepada pihak berkuasa agama Jadi itu yang benda yang malang Tapi sepatutnya Bila ada masalah tentang akidah Yang dipegang oleh seorang imam Solat Maka hak sepatutnya ialah Dia melaporkan kepada pihak berkuasa agama Saya nak cerita kepada tuan-tuan Pernah saya bercakap dengan Almarhum Datuk Ishaq Bahrum Masa tu dia datang berceramah dan saya ada bersama-sama dengan dia masa kita minum sama-sama, kita bercakap tentang seorang ahli politik yang memperlekehkan undang-undang Islam. Saya tanya dia, saya kata, "Datuk, kalau orang tu meninggal dunia, adakah Datuk sendiri akan menunaikan solat jenazah ke atas orang berkenaan?" yang bila bercakap tentang undang-undang Islam selalu keluar perkataan yang disifatkan memperlekehkan undang-undang Islam maka almarhum Datuk Isa Bahru mengatakan bahawa dia tidak akan menunaikan solat jenazah ke atas orang berkenaan maknanya tegas kita tegas tetapi kita tidaklah mengkafirkan orang itu secara terbuka kita tidak mengkafirkan orang itu secara terbuka kerana banyak Uh, melibatkan soal maslahah dan soal mafsadah yang perlu dipertimbangkan. Tetapi kita kena ingat bahawa orang yang terang-terang menghina hukum agama dalam perkara yang jelas, maka hukumnya boleh menyebabkan dia terbatal syahadah. Cuma yang penting kita jangan terburu-buru menghukum seseorang itu sebagai kafir ataupun munafik. Tapi dalam sejarah para sahabat radhiyallahu anhum ajmain kalau tuan-tuan kesempat baca fik ikhtilaf oleh Syekh Syekh Yusuf Al-Qaradawi tuan dah boleh melihat bagaimana Syekh Yusuf Al-Qaradawi meriwayatkan beberapa kisah di mana para sahabat menuduh seseorang itu munafik sahabat menuduh seseorang itu munafik Umar Al-Khattab pernah tuduh orang munafik dan sebagainya tetapi tetapi nabi tetapi nabi tidak bersetuju dengan kalimah-kalimah munafik yang keluar daripada para sahabat tetapi tidak tidak ada sebarang tindakan yang dikenakan ke atas sahabat yang mengeluarkan perkataan munafik kepada orang yang lain. Kenapa? Kerana Syekh Yusuf Al-Qaradawi dalam ulasan dia yang panjang lebar, dia menyebut bahawa jikalau kita mempunyai maklumat dan maklumat itu maklumat yang bagi kita maklumat yang benar, kita dah ambil maklumat, dah ada fakta dan berdasarkan fakta dan makluman itu kita percaya dia seorang yang munafik maka kita kata dia munafik tapi sebenarnya dia tidak munafik maka itu dimaafkan kerana manusia itu dia tidak maksum dia tak boleh mengetahui semua benda dia menghukum berdasarkan kepada yang zahir nahnu qaumun nahkumu bizawahir wallahu yatawalla bisarair kita ada satu kaum yang menghukum manusia pada zahir yang mana yang tersembunyi yang tersirat adalah terserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, maka fasik seperti itu fasik yang di, dihukum sebagai kafir itu adalah jelas kita tidak boleh solat di belakang imam yang dihukum sebagai kafir. Begitu juga tuan-tuan sekalian bagi pihak yang menyesatkan uh, imam tertentu. Sebagaimana yang kita sebut tadi, Sheikh Muqbil dia dia menyesatkan Syekh Muhammad Rashid Ridha umpamanya, dan kita percaya bahawa kerana para ulama yang lain, jumhur ulama yang lain, yang berpegang kepada manhaj uh, salaf ataupun al-sunnah wal-jamaah, mereka tidak menyesatkan Syekh Muhammad Rashid Ridha, maka kita tidak mengatakan bahawa Syekh Muqbil sebagai sesat, sebagai terkeluar daripada Islam, kerana dia menyesatkan uh, Syekh Muhammad Rashid Ridha. Tidak. Itu kerana maklumat yang ada pada dia fakta yang ada pada dia dia percaya bahawa Syekh Muhammad Rashid Ridha sebagai sesat tetapi majoriti ulama terutamanya pada zaman ini tidak menganggap Syekh Muhammad Rashid Ridha sebagai sesat baik maka fasik yang kita maksudkan di sini secara ringkas tuan-tuan ialah fasik yang memberi makna orang itu melakukan dosa besar ataupun dia melakukan dosa kecil tetapi dosa kecil itu berterusan dia lakukan maka itu dihukum sebagai fasik manakala bagi seseorang yang tidak kekal dalam melakukan dosa kecil tapi dia melakukan dosa kecil Berkali-kali Tapi tidak kekal dengan dosa kecil itu Maka Imam Ibn Hazam Daripada mazhab Imam Daud Az-Zahiri Tapi dia mempunyai pandangan yang agak berbeza Dalam beberapa perkara Berbanding dengan Imam Daud Az-Zahiri Imam Ibn Hazam yang kerap dirujuk Pandangan dia, kaul dia Oleh Syekh Yusuf Al-Qaradawi Dia mengatakan bahawa Imam Ibn Hazam mengatakan bahawa Adalah perkara biasa bagi manusia Untuk melakukan dosa kecil tidak ada manusia yang terkecuali daripada melakukan dosa kecil. Tidak ada. Jikalau dia tidak tetap dengan dosa kecil itu. Dia tidak berterusan dengan do dosa kecil. Tapi dia banyak melakukan dosa-dosa kecil. Dia biasa melakukan dosa-dosa kecil. Dengan syarat tidak berterusan dengan dosa kecil itu. Maka Imam Ibn Hazam itulah realiti seorang manusia. Hakikat sebenar seorang manusia yang tidak maksum. Sebagaimana maksumnya para Nabi-Nabi dan sebagaimana tidak melakukan maksiatnya para malaikat maka itu dianggap sebagai bukan fasik itu bukan fasik walaupun kita ada buat dosa kecil beberapa dosa kecil itu tidak dihukum sebagai fasik fasik ialah melakukan dosa kecil secara berterusan baik maka itu yang kita maksudkan sebagai imam yang fasik jadi saya tinggalkan uh, definisi fasik Secara ringkas saya percaya bahawa tuan-tuan uh, maklum apakah yang dimaksudkan sebagai imam yang fasik Maka ada dua pandangan di kalangan para fukaha berkenaan dengan hukum salat berjemaah di belakang imam yang fasik Pandangan yang pertama ialah ulama mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i, mazhab Zahiri yang berpendapat bahawa boleh bagi kita sembahyang berjemaah di belakang imam yang fasik dan inilah juga pandangan yang muktamad di sisi ulama-ulama mazhab maliki asalkan syarat dia asalkan tahap kefasikan ataupun kefasikan imam itu tidak melibatkan kerosakan kepada solat contohnya dia semayang dia tidak meninggalkan rukun solat Ha, kalau dia tidak meninggalkan rukun solat maka mazhab yang pertama mengatakan bahawa boleh kita solat di belakang imam yang fasik imam yang jahat dengan syarat dia tidak meninggalkan rukun solat saya sebut tentang rukun solat ni tuan-tuan uh, saya pergi beberapa tempat saya tengok ada uh, di kalangan masyarakat kita yang solat di atas kerusi baik solat di atas kerusi tuan-tuan Hukumnya ialah boleh bagi orang yang memang tidak mampu untuk berdiri Ataupun dia boleh berdiri Tapi dia tak boleh berdiri pada kadar Dengan kadar solat tu Katalah kita semayang 10 minit Ataupun kita semayang 5 minit Agak-agak semayang isyak nanti berapa minit Kita katalah kita buat anggaran um, 7 minit contoh 7 minit untuk semayang 4 rakaat Ambil masa 7 minit Maka kalau orang tu dia boleh berdiri, dia boleh berjalan daripada kereta dia masuk masjid, lepas tu masuk di tengah ruang solat masjid ni, dia boleh berjalan. Tapi nak berdiri tegak tujuh minit, dia tak mampu. Maka dibenarkan keringanan bagi dia, bagi kemudahan kepada dia untuk solat di atas kerusi. Tetapi kalau dia boleh berdiri sepuluh minit pada kadar yang lebih lama daripada kadar solat, Cuma dia tak boleh nak sujud tapi dia duduk di atas kerusi Maka itu tidak sepatutnya dilakukan Kerana Qiyam itu merupakan rukun solat Qiyam adalah rukun solat Dia hendaklah mengutamakan berdiri Maka rokok dan sujud Hendaklah dilakukan Setakat mana kemampuan dia Qiyam adalah rukun utama kepada Qiyam adalah, adalah rukun utama Kepada solat Berdiri itu rukun utama kepada solat maka dia hendaklah sembahyang dalam keadaan berdiri kalau dia mampu berdiri pada kadar 5 hingga 7 minit sepanjang kita sembahyang maghrib ataupun isyak ha, itu sebagai contoh yang mudah untuk tuan-tuan uh, faham maka dalam mazhab ini dia mengatakan bahawa jikalau tidak mencacatkan rukun solat maka kita dibenarkan solat di belakang imam yang fasik Golongan yang kedua mazhab Imam Ahmad dalam satu riwayat berpendapat bahawa imam yang fasik satu yang kedua ahli bidaah imam yang fasik nombor satu yang kedua ahli bidaah yang kedua dia kata hukum dia tidak sah solat di belakang golongan yang macam ni sebagaimana yang disebut oleh Ibnu Qudamah dalam kitab Al-Mughni dia Ibnu Qudamah dalam kitab Al-Mughni dia bukan Mughni Muhtaj tapi dalam kitab Al-Mughni dia itu adalah kitab fiqh dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal dia mengatakan bahawa hukumnya adalah tidak sah dan ini juga pandangan sebahagian daripada ulama mazhab Maliki maknanya mazhab Maliki ada dua pendapat yang bertentangan antara satu sama lain pendapat muktamad kata sah semayang pendapat yang satu lagi mengatakan tidak sah semayang di belakang imam yang fasik kecuali dia kata ulama mazhab hanbali mengatakan bahawa boleh solat di belakang imam yang fasik dalam solat jumaat ataupun solat hari raya ataupun hari raya Aidil Adha ataupun hari raya Aidil Fitri kerana dia kata itu melibatkan syiar agama dia mementingkan kesatuan nanti kalau sembahyang ramai-ramai tiba kita kita pergi buat jemaah lain ataupun kita pulau tempat tersebut maka dia melibatkan syiar agama maka dalam mazhab hanabilah mereka mengatakan bahawa walaupun tidak dibolehkan tak boleh tidak sah solat di belakang imam yang fasik tapi dia mengatakan bahawa dalam kes solat jumaat dalam kes solat hari raya yang seumpama dengannya maka hukumnya adalah sah sembahyang di belakang imam tersebut kerana berasaskan kepada prinsip maslahah dan mengelak mafsadah mengelak kerosakan akibat daripada perpecahan di kalangan masyarakat sebab tu kita tuan-tuan bila kita solat kita diutamakan solat di masjid dan kalau boleh minimalkan surau-surau Minimalkan surau-surau kecuali kalau tempat taman kita tu jauh sangat ha menyebabkan susah bagi masyarakat nak uh, nak memakmurkan masjid ataupun nak uh, menegakkan syiar agama solat berjemaah susah maka barulah kita bina surau ni saya tengok di setengah-setengah tempat tuan-tuan kadang-kadang tu 200 meter 100 meter lebih ya tuan-tuan kita kata sebelah jalan je ada surau ada surau Cuba tuan-tuan bayang Tidakkah itu menunjukkan bahawa Berlakunya perpecahan dalam masyarakat Kita memang rasa tak puas hati ni Sampai bila-bila ada Tak puas hati dengan imam Tak puas hati dengan pengurusi Tak puas hati dengan AJK Setiap orang dia ada perasaan macam tu Seorang so, anak dia tak puas hati dengan mak ayah dia. Tak tuan-tuan tanyalah siapa-siapa pun. Setiap anak ada je perasaan tak puas hati dengan mak ayah dia. Kita tak puas hati dengan mak ayah kita. Anak kita tak puas hati dengan kita. Dan begitulah seterusnya. Manusia ni tetap ada perasaan tak puas hati. Mustahil bagi kita untuk hilangkan perasaan tak puas hati. Tapi tuan-tuan, berpada-padalah rasa tak puas hati. Time orang tu jadi pengurusi, kita hormat kepada dia. Selagi mana tidak terang maksiat dia. Selagi mana tidak jelas kemungkaran dia. Kalau pengurusi tahun lepas kata semayang terawih 20 rakaat, buat 20 rakaat. Siapa yang tak mau, kita balik awal. Tiba pula pengurusi lain pula, 8 rakaat. Fadal, tak jadi masalah. Kan? Setiap orang dia ada cara dia, style dia yang tersendiri. Maka kita hendaklah berpada-pada di atas rasa yang tidak puas hati. Sebab tu saya mengesyorkan kepada masyarakat kita di mana-mana pun supaya minimalkan surau yang berdekatan atau di sekeliling masjid. Kurangkan hak dekat tu kau boleh tutup bagi tak ada. Supaya semuanya datang masjid. Kadang-kadang saya pergi tuan-tuan, ada surau tu dekat dengan masjid. Kalau saya tak silap lah, 100 meter ke 200 meter, macam tu lebih kurang. 150 meter, saya buat anggaran. Sebab dia sebelah dengan jalan je. Pergi sikit surau. Surau tu kalau ramai tak apa. Ni masjid dia lah, masjid satu saf. Hak surau tu setengah saf. Nak buat-buat apa? Kecuali surau tu tempat dia satu kilometer daripada masjid. Yes. Ha, dengan suasana masyarakat kita yang sibuk pada hari ini ha, Kita perlu ada surau Yang agak jauh daripada masjid Baik Apa dalil dia tuan-tuan Setiap pihak ni dia ada dalil dia masing-masing. Sebab tu saya nak ingatkan kepada tuan-tuan, kita jangan duk rasa kita je sunnah. Kita je yang duk ikut hadis Nabi. Kita je yang duk ikut uh, Quran dan hadis. Orang lain tak ikut Quran dan hadis. Ha, jangan ada perasaan macam tu. Empat mazhab ni tuan-tuan. Empat mazhab ni, Imam Malik, <coughs> Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam apa ni? Ahmad bin Hanbal, keempat-empat imam mazhab ni tuan-tuan semuanya berpegang kepada Quran dan hadis. Cuma beza dia ada ketikanya hadis tertentu tak sampai kepada imam tertentu ataupun ulama tertentu menyebabkan keluar hukum yang berbeza. Kadang-kadang hadis yang sama sampai tetapi hak seorang kata sahih, hak seorang kata hadis ni ada masalah dia daif, dia maudud dan sebagainya. Ada pula kata dua-dua tu kita terima. Dua-dua pihak kata dua-dua hadis yang kita terima ni sahih. Tapi cara tafsiran pula berbeza. Sebagaimana yang saya kerap, -kerap kali sebut dari masalah batal wudu ataupun tidak menyentuh perempuan umpamanya. Hadis Aisyah radhiyallahu anha. Dan satu riwayat yang lain Aisyah tak sebut nama dia. Tapi bila ditanya adakah engkau hai Aisyah yang kata isteri Nabi tu. Ha, dia kata dia lah. Pasal dia malu nak sebut Nabi cium dia bila Nabi nak pergi solat. Dan diriwayatkan bahawa Nabi tak ambil wuduk Ataupun Nabi tidak memperbaharui wuduk dia. Hadis itu diterima. Tetapi dengan penerimaan yang berbeza. Tafsiran yang berbeza. Ulasan yang berbeza. Itu contoh. Contoh mudah. Nanti kita akan ulas kalau sempat. Tapi yang pentingnya tuan-tuan pihak yang kata tidak batal sebab dia mengatakan bahawa berdasarkan riwayat itu nabi tak ambil wuduk tapi bagi pihak mazhab syafi'i dia mengatakan bahawa menunjukkan bahawa, apa jaminan bahawa aisyah ni tahu atau tidak tahu entah-entah nabi pergi ambil wuduk tanpa pengetahuan dia itu pelbagai kemungkinan yang disuarakan yang menyebabkan dalam mazhab imam syafi'i Walaupun dia terima kesahihan hadis itu, dia terima nilai hadis itu, tetapi dia keluarkan beberapa kemungkinan-kemungkinan. Menyebabkan berlaku perbezaan pendapat, tuan-tuan sekalian. Jadi itu menunjukkan contoh kepada tuan-tuan bahawa perbezaan pendapat itu bukan kerana mereka tidak berpegang kepada sunnah, tetapi kerana al-ikhtilaf, perbezaan fi fahmi an-nas, fi fahmi an-nas dalam memahami nas. Tapi bila kita belajar ni baru kita boleh tahu adakah pandangan Syafi'i yang lebih baik ataupun pandangan Imam Ahmad bin Hanbal yang lebih baik. Itu pentingnya kita belajar. Dan bila kita belajar macam ni tuan-tuan, dia akan menyebabkan akal kita tajam. Sebab guru kita akan mengajar macam mana kita nak compare, macam mana kita nak banding perbahasan yang ada di kalangan mazhab yang ada. Maka orang yang belajar yang jenis macam ni belajar berdasarkan hujah Belajar berdasarkan hujah Akal dia lebih tajam Berbanding dengan orang yang belajar ikut-ikutan Mari Tok Guru seorang kata Hukum dia batal semayang oh, Terima lah nah, Terima Tanpa ada perbandingan Tanpa ada peluang nak analisa Tanpa ada peluang nak tengok Pasal apa orang ni kata hak dia betul Pasal apa orang ni kata hak dia ni betul Maka menyebabkan Daya akal kita tidak tajam Maka sebab itu saya suka Walaupun mungkin masyarakat masih lagi anggap benda ni baru Tapi saya suka untuk kita bawa satu bentuk pengajaran Yang membandingkan Perbezaan yang ada Supaya masyarakat ni ada peluang Untuk menajamkan fikiran dia Dan cek balik, muhasabah balik Benda yang dia buat selama ni betul ke salah Ni kadang-kadang tak dan guru kita buka mulut dia buat perangai dah. Kita dah mula dah. Dah mula label dah. Ha ni dia dia nak buat benda baru dah ni. Ha ni adalah benda baru dia nak buat ni. Ha, susah tuan-tuan. Bila ada label macam tu susah. Jadi itu tujuan saya tuan-tuan menjebut tak banyak tapi sikit-sikit yang saya sebut benda-benda yang saya percaya patut tuan-tuan fikir supaya akal kita jadi tajam baik antara dalil yang yang diberikan ialah hadis riwayat Abu Dhar radhiyallahu anhu katanya bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku bagaimana keadaan kamu apabila nanti ada amir-amir ada ketua-ketua yang melewatkan solat daripada waktunya Abu Dhar kata apakah yang Rasulullah perintahkan aku lakukan maka nabi jawab tunaikan solat pada waktunya ketua suka melewatkan semayang Abu Zar minta nasihat dengan Nabi ni hadis Imam Muslim Abu Zar minta nasihat daripada Nabi apa kata kalau ketua ni satu hari nanti dia suka lambat semayang dalam hadis yang lain pula tuan-tuan nanti kita akan cerita kalau sempat kalau ketua tu jenis tak semayang pula macam mana ha, kan? kita nak tunggu tahap sampai bila kita nak tunggu waktu semayang dengan dia ni Nabi kata tuan-tuan Nabi kata, tunaikan solat pada waktu dia. Nabi suruh kita tunaikan solat pada waktu dia. Dalam keadaan ketua kita suka melewat-lewatkan semayang. Jika kamu sempat bersolat bersama dengan mereka, hendaklah kamu solat dengan mereka. Kerana solat kamu itu akan menjadi solat sunat kepada kamu. Haa ni. Tuan-tuan pernah dengar tak istilah semayang i'adah. Semayang ataupun solat i'adah. Iadah ni maknanya ulang balik. Kita semayang dah. Lepas tu semayang pula. Tuan tu pernah dengar tak? Ada seorang je hangguk. Hak lain tahu tapi buat-buat tak tahu. <laughs> semayang iadah. Semayang ni semayang ulangan. Semayang ulangan ni macam tuan-tuan makan nasi ulangan. Ha, macam tu lah. Makan nasi dua pinggan. Ha, macam tu. Macam mana? Tuan-tuan dah semayang dah. Kan? Dah semayang dah. Tiba-tiba datang sahabat kita. Kita dah semayang habis dah. Orang lain pakai naik pakai kasut naik buka kereta balik. Kita hak lambat sekali tengok-tengok kawan kita seorang baru masuk. Kita tengok dia, dia semayang dia mesti semayang seorang. Betul tak? Dia, dia mesti semayang seorang. Maka kita ni tuan-tuan disunatkan semayang dengan dia pula. Itu kita panggil iadah. Disunatkan semayang dengan dia pula Supaya dia dapat pahala semayang berjemaah Kita yang tolong dia dapat semayang berjemaah ni Kita dapat satu lagi pahala ha, tu yang kata semayang i'adah ia Nanti dan tajuk ni kalau kita kalau tuan-tuan sempat belajar dengan saya atau belajar dengan ustaz lain tuan-tuan boleh boleh tanya tentang pendetailan hadis ini. Tapi itu satu itu, itu satu contoh. Maknanya kalau Amir tu dia suka semayang lambat, kita kita dah semayang dah kita semayang berjemaah sama-sama kita tiba-tiba tiba-tiba Amir tu datang dan kita semayang dengan dia maka dia dikira sebagai semayang tambahan kepada kita maksudnya macam ni kawan kita tadi dia semayang seorang kita pun tolong dia semayang berjemaah kita dikira dapat pahala sebab apa sebab kalau kita tak semayang dengan dia dia semayang berseorangan. Tapi kita buat tak yang tu tuan-tuan? Kita buat tak yang tu? Kita tak buat yang tu. Pasal apa kita tak buat? Sebab kita dah semayang dah. Tapi kalau nasi kita makan tak lagi sekali? Nasi makan lagi sekali. Tak percaya pergi dekat kenduri. Tengok. Kan? Kalau YB datang ke siapa datang. Kita dah makan dah sejam yang lepas. Makan dah. Dah sembang. Dah sembang dah. Dah kering tekak dah kan tiba-tiba YB datang kita pun duduk sekali ambil pula nasi sepinggan pula pasal apa nak teman YB ha tu perangai kita bab makan ni kita nak teman YB tapi bab semayang kita tak mau teman YB ha itu masalah dia tuan-tuan kalau bab minum kita boleh minum sampai 2 3 gelas tapi kalau bab semayang nak iadah nak tolong orang hak semayang berseorangan ni kita tak mau tolong jadi dalam hadis Imam Muslim ni tuan-tuan sekalian, dia kata tunaikan solat pada waktu dia. Nabi perintahkan kepada Abu Zar, tunaikan solat pada waktu dia, tapi dia kata bila Amir tu datang, kalau kamu sempat dengan dia, kamu sembahyang pula dengan dia. Baik. Dalam satu lafaz yang lain ni yang ni saya tinggal tuan-tuan sekalian sebab kita nak jimatkan masa. Lepas itu dalam dalil yang kedua dia kata hendaklah <coughs> hendaklah kamu menunaikan solat di belakang setiap yang baik dan yang jahat dan hendaklah kamu menunaikan solat ke atas orang yang baik dan yang fasik dan hendaklah kamu berjihad bersama dengan setiap orang yang baik dan yang fasik tapi hadis ini hadis riwayat ad-Darqutni tuan-tuan sekalian dalam Sunan ad-Darqutni ad-Darqutni dan Sunan Abu Daud baik yang ketiga bersolatlah di belakang orang yang mengucap la ilaha illallah juga hadis ad-Darqutni yang keempat amalan sahabat Baik. amalan sahabat tuan-tuan dinakalkan bahawa para sahabat menunaikan uh, solat berjemaah di belakang orang yang fasik lagi zalim. Yang ni tuan-tuan akan tergambar dalam kepala tuan-tuan Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi. Kan? Hajjaj bin Yusuf As-Sakafi tuan-tuan bacalah sejarah riwayat-riwayat sejarah para sahabat mereka sembahyang di belakang Hajjaj walaupun Hajjaj bunuh sahabat Nabi. Hajjaj ni tuan-tuan ijmak ijma' di, di kalangan para ulama mereka mengatakan bahawa hajjaj seorang yang kejam seorang yang zalim tidak ada di kalangan ulama Islam yang mengatakan bahawa hajjaj seorang yang seorang yang soleh tidak ada tidak ada Kesemua kita menyebut sebagai ijma' di kalangan para ulama Islam mengatakan bahawa hajjaj seorang yang fasik seorang yang zalim seorang yang kejam baik Antara yang disebut oleh Ibnu Kudamah, contoh ni Ibnu Ibnu Kudamah bagi dalam kitab Al-Mughni dia. Tuan-tuan bila tuan-tuan dengar kitab yang nama dia Al-Mughni, tuan-tuan mesti tahu Al-Mughni dikarang oleh Ibnu Kudamah. Ibnu Kudamah dan kitab Al-Mughni ini adalah antara rujukan utama dalam mazhab Hanabilah, ulama-ulama Hanabilah, mazhab Hambali. Ha. Jadi bila tuan-tuan belajar fiqh, tuan-tuan mesti tahu benda ni kan kalau al um tuan dah tahu itu imam syafi'i ha. kalau tuan, tuan dengar nama imam nawawi tuan dah tahu itu ulama syafi'i kan tuan, tuan dengar nama abu yusuf tuan dah tahu itu ialah ulama imam abu hanifah mazhab hanafi tuan, -tuan dengar nama ibnu hazam ibnu hazam walaupun ulama yang muktabar tapi dia mazhab zahiri ha. al awzai ha. itu nama-nama lain jadi itu cara kita belajar fiqh Keluar satu nama Keluar satu kitab, tuan-tuan tahu, ini kitab mazhab mana, ini ulama' mazhab mana. Baru kita boleh kait-mengait kenapa pendapat dia macam ni, kenapa pendapat dia berbeza, Metodo metodologi dia, cara dia ambil hukum dan sebagainya, kita tahu. Itu cara dia. Baik. Ibnu Qudamah, tuan-tuan, dalam kitab Al-Murni, dia bagi contoh. Dia kata Ibnu Umar, contohnya, menunaikan solat di belakang golongan khawarij. Haa ni golongan khawarij pada zaman pemerintahan Abdullah bin Az-Zubair. Sedangkan mereka ni berperang antara satu sama lain, berperang, berbunuhan antara satu sama lain. Ada setengah orang bertanya kepada beliau, "Adakah tuan menunaikan solat di belakang kedua-dua golongan tersebut sedangkan mereka memerangi antara satu sama lain?" Maka jawab Ibnu Umar dia dua puak. Kasyabiyah dengan khawarij. Dua puak ni yang berperang. Ibn Umar jawab. Sesiapa yang mengucapkan hayya ala salah. Siapa yang mengucapkan hayya ala falah. Dia kata. Maka kita akan solat di belakang mereka. Siapa yang ucap hayya ala salah. Hayya ala falah. Kita akan solat di belakang mereka. Tetapi siapa yang kata marilah membunuh saudara kamu sesama Islam. Dan rampas harta dia. Ibn Umar kata no. Saya takkan semayang di belakang mereka. Maknanya, orang tu walaupun dikenali sebagai jahat, walaupun diketahui bunuh orang lain, tapi bila time dia kata hayya 'ala solah hayya falah, kita semayang belakang dia. Tapi kalau diajak perang, bunuh saudara seagama, Ibnu Umar kata no. Saya takkan solat di belakang dia. Eh bukan dia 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 takkan join dia takkan sertai peperangan membunuh orang-orang Islam. Tapi semayam di belakang dua puak yang bertelagah ni dia akan semayam. Sebab itu majoriti ulama mengatakan bahawa Khawarij ni tuan-tuan dia bukannya terkeluar daripada Islam tapi dia sesat. Dia sesat tapi tidak terkeluar daripada Islam. Yang itu kita kena kena bincang waktu lain Tapi secara, secara umum Mudah untuk pengetahuan tuan-tuan Memang para ulama al-sunnah wal-jamaah Menghukumkan khawarij sebagai sesat Sesat Tapi soalan dia ialah Sesat tu Bila nama sesat Ada dua kemungkinan Sesat sama ada Terkeluar daripada millah Batal akidah dia Batal iman dia Ataupun Kesesatan dia itu Tidak termasuk di kalangan orang-orang yang terbatal akidah. Dia bergantung kepada jenis kesalahan yang dia buat. Baik. Al Hasan dan Husin serta sahabat-sahabat lain solat di belakang Al Ma'ruf seorang yang zalim. Begitu juga Ibnu Umar solat di belakang Al Hajjaj dan juga Najdah Al Khariji seorang di kalangan tokoh Khawarij sahabat yang berada di kawasan pentadbiran Ziyad dengan dengan anak Ziyad juga solat di belakang dua penguasa yang zalim ini Ibnu Ibnu Hazam berhujah antara lain dalam kitab Al-Muhalla dia. Tuan, Tuan dengar nama kitab Al-Muhalla? Al-Muhalla ni salah satu kitab besar salah satu kitab yang terkenal yang dikarang oleh Imam Ibnu Hazam. Dia kata tuan-tuan sekalian bahawa daripada Ibnu Juraij saya berkata kepada Atha siapa dia Atha? Atok ni, Atok bin Abi Rabah Tuan-tuan akan kenal nama Atok bin Abi Rabah Kalau tuan-tuan belajar tentang Manasikul Hajj Tuan-tuan belajar tentang Umrah Tuan-tuan belajar tentang Haji Tuan-tuan baca apa ni karangan Syekh Yusuf Al-Qaradawi Tuan-tuan baca karangan ulama-ulama besar yang lain tentang Haji dan Umrah Tuan-tuan akan dengar beberapa nama Tabi'in Tabi'in Alim Tabi'in Antaranya antaranya ialah Atta' bin Abi Rabah Ata' bin Abi Rabah ialah antara alim tabi'in. Tabi'in antara golongan tabi'in yang alim, yang menjadi pakar rujuk dalam masalah ibadat haji. Baik, Ata' bin Abi Rabah ni tuan-tuan sekalian, <coughs> dia kata saya berkata kepada Ata' "Apakah pandangan kamu tentang seorang imam yang melewatkan solat sehingga hampir keluar daripada waktunya?" Maka jawab jawab uh, Ibnu Juraij menunaikan solat secara berjemaah lebih saya sukai walaupun matahari telah mula menguning dan bertemu dengan puncak-puncak gunung dia kata ya atau kata ya asal saja belum lagi tenggelam mana sembahyang tu selagi belum tamat waktu dia kata maka hendaklah ditunaikan secara berjemaah maka Juraij Ibnu Juraij berkata kepada atta bagi imam yang tidak menyempurnakan solat bolehkah saya meninggalkan solat di belakang dia Maka Atta' bin Abi Rabah kata Hendaklah kamu menunaikan solat bersamanya Dan sempurnakan solat tersebut Mengikut apa setakat mana yang kamu mampu Dia kata Menunaikan solat Jemaah lebih aku sukai Sekiranya dia mengang Dan seterusnya Panjang Baik Yang dia nak ceritanya kepada tuan-tuan sekalian Ialah Kalau tuan-tuan ada kemungkinan Satu Semayang seorang-seorang Yang kedua Semayang berjemaah Tapi lambat Hadis tadi yang kita baca mula-mula tadi dalam Sahih Imam Muslim, Nabi kata semayang di awal waktu, kemudian bila berkesempatan dengan Amir dengan penguasa kamu yang semayang lambat ni, kamu semayang sekali lagi dengan dia. Atta bin Abi Rabah dia kata bila semayang ni, bila kamu yakin kamu ada peluang untuk semayang berjemaah, walaupun lambat kamu tunggu dia selagi belum habis waktu. Maka contohnya macam ni Katalah tuan-tuan tak semayang dekat masjid Semayang antara suami isteri Katalah Hak biasa lambat siapa? Suami ke isteri hak biasa lambat? Ha, ni nak kena tanya orang kahwin Orang bujang dia tak tahu <gif> Kita tanya orang kahwin ha, Orang kahwin dia tahu Kita katalah Katalah hak, hak lambatnya isteri Padahal suami lambat lah. Katalah isteri hak, hak lambat Isteri yang paling lambat, yang selalu lambat Contohnya lah Maka adalah lebih baik bagi si suami itu tunggu isteri dia. Semayang. Pada kadar walaupun dia tahu isteri dia kalau dia bangun lambat. Lepas tu dah lah kejut payah nak bangun. Masuk bilik air pula tuan-tuan ambil masa lama. Setengah jam baru keluar. Kan? Baru dia keluar. Tak tahu dia buat apa. Gosok gigi sama macam kita tapi lambat. Kalau kita boleh anggarkan dia siap sedia untuk semayang tu elok-elok untuk kita solat subuh dalam waktu subuh maka lebih baik berdasarkan kepada pandangan Atha bin Abi Rabah hendaklah dia solat berjemaah bersama-sama dengan orang yang dia boleh solat berjemaah. Baik. Saya akan skip dalil-dalil yang lain sebab panjang. Lepas tu kita tengok dalil yang kedua, tuan-tuan. Dalil yang kedua pihak yang kata tidak sah sembahyang di belakang imam yang <coughs> di belakang imam yang fasik Antaranya hadis hadis Jabir radhiyallahu anhu sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah dalam Sunan Ibn Ibn Majah dinyatakan bahawa saya mendengar Nabi saw berkata di atas mimbar seorang perempuan boleh berimamkan kepada seorang lelaki orang Arab pendalaman boleh menjadi imam orang yang fasik tidak boleh menjadi imam kepada orang yang beriman. Kepada orang yang beriman. Melainkan kalau orang fasik itu ada kekuasaan pedang dan cemeti. Maknanya kalau kita takut kepada kezaliman dia. Takut dia buat zalim kepada kita. <coughs> maka dibenarkan untuk kita solat di belakang dia. <coughs> yang kedua juga hadis uh, daripada Habib bin Umar dan sebagainya daripada bapanya dia kata aku bertanya dia dia menjawab bolehkah saya menunaikan solat di belakang seorang lelaki yang berfahaman qadariyah katanya jangan kamu menunaikan solat di belakangnya seterusnya dia menyatakan kalau saya menunaikan solat di belakangnya saya akan ulangi solat saya ha. tapi hadis semua ni tuan-tuan bukannya hadis yang yang disepakati akan kesahihan dia hadis-hadis ini dia ada masalah maka itu menyebabkan berlakunya perbezaan pendapat maka perbahasan dia tuan-tuan sekalian bahawa hadis yang menyuruh kita solat di belakang orang yang baik dan juga fasik semua ni hadis ni ada masalah mengkotak terputus sanad dia dan sebagainya termasuklah uh, ada masalah dari segi perawi-perawi uh, dia maka sebab itu hadis-hadis hadis-hadis ini tidak menjadi hujah di kalangan para ulama apabila mereka ingin menjadikan hadis ini sebagai dalil dan banyak lagi hadis-hadis lain yang uh, yang agak panjang kalau kita nak baca tapi semua hadis-hadis ini bermasalah untuk dikekalkan kekuatan hujah dia tuan-tuan maka Imam Ibn Hajar menjelaskan bahawa kesemua sanad hadis-hadis itu adalah lemah maknanya hadis-hadis yang kita baca tadi semua tu ada masalah cuma saya baca kepada tuan-tuan supaya tuan-tuan tahu sedikit bagaimana mereka menggunakan dalil maka hadis itu lemah ada masalah tidak boleh dijadikan hujah dan dia kata al-aqili menjelaskan bahawa dalam teks hadis ini tidak terdapat sebarang sebarang sanad yang sabit tak ada sanad tak, tak ada hadis yang sabit yang kita boleh yakin kekuatan authenticity kesahihan hadis itu tidak ada sebab itu hadis-hadis yang Tuan-tuan dengar tadi yang saya bacakan tadi, hadis-hadis itu tidak dipakai oleh para ulama untuk dijadikan dalil bahawa tidak sah sembahyang di belakang imam yang fasik. Sebab itu tuan-tuan, pandangan pihak yang mengatakan sah sembahyang di belakang imam yang fasik itu pandangan yang rajah. Pandangan yang lebih kuat kerana tidak ada dalil di pihak golongan opponent, golongan penentang. Imam Ibnul Jauzi pula menakalkan daripada Imam Ahmad. Dia kata bahawa pernah ditanya tentang hadis ini. Jawab Ahmad, kami tidak pernah mendengar hadis ini. Hadis yang saya baca tadi tuan-tuan, dipertikaikan oleh para ulama. Begitu juga Ad-Daruk Kutni, dia kata tidak terdapat riwayat yang sabit mengenai hadis tersebut. Tapi kita baca sekadar untuk pengetahuan kita. Begitu juga dengan al baihaqi dan sebagainya. Tapi semuanya hadis yang sangat lemah tuan-tuan sekalian. Manakala hadis yang kata hendaklah kamu solat di belakang orang yang mengucap la ilaha illallah jalan-jalan hadis ini disebut dan beliau menjelaskan kelemahan yang terdapat dalam hadis-hadis yang kita baca tadi yang menyebabkan para ulama menolak hadis-hadis berkenaan. Begitu juga tuan-tuan sekalian dalil daripada uh, golongan yang kedua juga uh, dipertikaikan tentang kesahihan hadis tersebut. Maka secara ringkasnya tuan-tuan sekalian bahawa Uh, golongan yang kedua yang mengatakan bahawa tidak sah solat di belakang imam yang uh, fasik adalah uh, hujah ataupun pendapat yang tidak bersandarkan kepada hadis ataupun kepada nas yang kuat maka sebab itu pandangan itu ditolak oleh majoriti ulama dan banyak lagi uh, kisah lain ataupun riwayat lain yang menunjukkan bahawa sepanjang kehidupan kehidupan para sahabat mereka tetap solat di belakang orang-orang yang dikenali dengan masyhurnya sebagai seorang yang kejam pada zaman mereka sebagaimana yang tuan-tuan tahu bahawa para sahabat Nabi banyak yang dibunuh pada zaman mereka oleh musuh-musuh Islam dan sebagainya maka mereka tetap solat di belakang orang yang yang telah dikenali sebagai orang yang membunuh orang-orang Islam Walaupun ada beberapa perbahasan di kalangan para ulama tentang hal itu. Jadi muslimin muslimat sekalian akhir sekali sebagai kesimpulannya tuan-tuan saya nak petik kata-kata Sheikh Abdul Aziz bin Bas yang menjelaskan bahawa siapa yang selamat, siapa yang boleh menyelamatkan diri dia daripada solat di belakang imam yang fasik terutama di akhir zaman ni. Sheikh Ibn Bas kata tak ada siapa yang boleh selamatkan diri dia kalau kita nak kata nak sembahyang berjemaah imam kita semuanya adil, soleh, takwa, mukmin, tidak ada yang fasik, maka dia kata tak ada siapa yang boleh buat macam tu. Tiada ada siapa yang boleh buat macam tu. Maka pendapat dia kata, pendapat yang menegaskan bahawa solat berimamkan dengan imam yang fasik adalah tidak sah. Dia kata pendapat yang kata tidak sah dia kata amat berat. Amat payah, sulit untuk dibuat kepada oleh orang-orang Islam. Maka Sheikh Syekh Abdul Aziz bin Bas mengatakan bahawa Yang benarnya pendapat yang lebih tepat Ialah solat di belakang imam yang fasik adalah tetap sah Hukum dia adalah, adalah tetap sah Maka tuan-tuan sekalian kalau tuan-tuan tengok ada kawan-kawan kita yang tak mau semayang di belakang imam. Kita tanya dia pasal apa. Dia kata sebab imam tu duk buat dosa besar ataupun kekal dengan dosa kecil. Banyak buat dosa dan sebagainya. Maka jawapan kita ialah hendaklah kamu tetap solat berjemaah di belakang imam tersebut walaupun imam tersebut adalah fasik. Cuma yang saya tak sempat nak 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 cerita kepada tuan-tuan mungkin pada kesempatan yang lain ialah tentang bagaimana cara kita memilih imam. Yang tu bab lain. Yang tu bab lain. Yang kita bincang malam ni tuan-tuan jangan buat hujah sebagai boleh kita naikkan imam yang fasik. Ha tu, tu cerita lain. Bila nak pilih imam dia ada ciri-ciri dia untuk kita pilih. Cuma yang kita cerita malam ni takdirnya imam yang kita ada tu imam yang fasik sah ke tak sah itu yang kita cerita malam ni. Tapi dalam soal apakah ciri-ciri imam, apakah keutamaan yang patut kita tengok dalam memilih imam, yang tu bab yang lain, macam mana ciri dia yang kita nak kena tengok, cara dia baca Quran macam mana, takwa dia macam mana dan sebagai warak dia dan lain-lain. Dalam soal siapa yang hijrah dulu, siapa yang hijrah kemudian, macam mana perbahasan ulama tentang persoalan Berkenaan dengan siapa hijrah dulu dengan hijrah kemudian ini Satu persoalan yang sangat menarik untuk kita bincang sebab apa? Sebab imam hendaklah dipilih di kalangan yang terbaik. Sebab tu tuan-tuan, akhir sekali saya nak sebut pada malam ini kita janganlah menjadi seorang yang gila kuasa, yang tamak kuasa. Kita bila kita jadi imam, saya nak pesan malam ni kepada tuan-tuan sekalian, siapa yang jadi imam, siapa yang jadi pengerusi, dia kena fikir cara nak wujudkan pelapis. Dia jadi imam, janganlah dia sepanjang masa jadi imam. Dia kena latih dua tiga orang anak-anak muda yang dia rasa sesuai untuk dia latih kalau nanti dia meninggal dunia atau kalau nanti dia terpaksa letak jawatan atas sebab-sebab keuzuran dan sebagainya dah ada dah tiga empat orang pelapis. Tak rugi tuan-tuan kita sediakan barisan pelapis. Sebab apa? Sebab kita latih dia, kita bimbing dia lah sampai dia mampu jadi imam yang baik. Itu menjadi amal jariah. Tuan-tuan amal jariah ni apa dia? Jariah-jariah ni amal yang berlari yang bergerak yang sentiasa berjalan tak putus-putus bila kita meninggal dunia kita duduk dalam kubur orang yang kita latih jadi alim jadi arif bagaimana nak jadi imam bacaan dia bacaan yang cantik kerana kita yang latih dia sepanjang dia jadi imam sepanjang dia baca Quran dengan latihan dengan bimbingan yang kita bagi sepanjang itulah pahala tu sampai dekat kita dalam kubur Sampai. Sebagaimana tuan-tuan malam ni orang yang terlibat dalam usaha buat program. Saya yang mengajar. Orang yang menganjurkan program malam ni. Orang yang duk ajak kawan-kawan datang program tak kira lah malam ni ke masjid lain ke di tempat lain guru lain duk sebar dalam internet dalam facebook dan sebagainya bila manusia tu belajar daripada sebaran yang kita buat dia beramal dengan amalan hasil daripada sebaran kita tuan-tuan hak tu tu kita panggil amal jariah sebagaimana tuan-tuan bagi kapek buat masjid wakaf Sepanjang masa orang semayang guna kapet kita, guna Segala lampu yang kita wakaf, yang kita derma dekat masjid. Sepanjang itulah kita mati tuan-tuan. Pahala tu duduk sampai dekat kita. Sebab amal jariah. Yang kita panggil jariah, jariah amal jariah ni. Sebab tu tuan-tuan gunakanlah. Segala apa yang kita ada. Untuk kita didik masyarakat ni. Supaya semuanya buat benda baik. Saya minta maaf saya terpaksa berhenti setakat tu kerana saya nak بس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.